Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 80 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 1,321 kes bersamaan dengan 33.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 7 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 170 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,963 kes. Sehingga kini, seramai 92 kes COVID positif sedang dirawat di unit rawatan rapi iaitu ICU. Daripada jumlah tersebut, 50 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, Duka Cita ini maklumkan bahawa terdapat pertambahan satu kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 63 kes bersamaan dengan 1.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-63 iaitu kes 3,794 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 71 tahun yang berasal daripada Perlis. Beliau mempunyai sejarah menghadiri Perhimpunan Keagamaan di Sulawesi Indonesia pada 17 Mac 2020 sehingga 24 Mac 2020. Beliau telah dirawat di Hospital Encik Besar Hajah Kalsom, Johor pada 5 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 6 April 2020 jam 11 malam. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau. Sempena Hari Kesihatan Sedunia pada hari ini, iaitu 7 April 2020, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua petugas-petugas perubatan dan kesihatan, terutamanya mereka daripada barisan hadapan, sama ada sektor swasta ataupun sektor kerajaan, sukarelawan dan juga badan bukan kerajaan. Sekalung penghargaan juga kepada petugas-petugas di belakang tabir yang memainkan peranan penting sebagai tulang belakang dalam memastikan kesiapsiagaan dan kelancaran respon di lapangan. Sesungguhnya kesihatan adalah tanggungjawab kita bersama kerana setiap sektor adalah sektor kesihatan. Pada hari ini kita menyaksikan bagaimana setiap sektor, setiap kementerian, setiap agensi memainkan peranan masing-masing yang kritikal dalam mengurus dan membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Dalam situasi gentir ini, petugas-petugas di barisan hadapan dan belakang tabir sedang bekerja keras tanpa mengenal lelah, namun mereka terus cekal berjuang. Perjuangan ini kita perlu pikul bersama sehingga kita berjaya mengakhiri penularan pandemik COVID-19. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan telah dimulakan dan dilaksanakan sejak 27 Mac 2020 di beberapa kawasan yang berisiko tinggi. Tujuan perintah kawalan pergerakan diperketatkan ini adalah untuk membendung jangkitan COVID-19 daripada menular keluar dari kawasan tersebut dan bagi memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19. Langkah ini akan membolehkan aktiviti pengesanan kes secara aktif ataupun active case detection daripada rumah ke rumah dilaksanakan. Selain aktiviti nyah kuman dan nyah cemar dijalankan di kawasan yang berkaitan. Sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan, pihak Kementerian Kesihatan juga ingin memaklumkan dan menasihatkan orang ramai supaya duduk di rumah sambil mengamalkan tahap kebersihan yang optimum pada setiap masa seperti kerap mencuci tangan dan menggunakan air dan sabun, penjarakan selamat sekurang-kurangnya 1 meter daripada orang lain dan Kementerian Kesihatan akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan COVID-19 melalui segala maklumat yang diperolehi dan akan dimaklumkan kepada rakyat daripada masa ke semasa. Sekian, terima kasih.